Assalamualaikum. Kita tunggu api panas. Kita masak pore ni. Tengok dok ni. Saya nak buat masak kicap. Ayam goreng masak kicap. Okey, cara saya buat masak kicap. Saya suka goreng ayam tu dulu. Memang semua orang goreng ayam. Tapi saya suka gaul dia dengan gay dia. Bukan gaul. Orang kadang panggil gay. Gay dia dengan rempah daging campur kunyit. Saya suka gay dengan rempah daging. So, nanti akan kemunculan. Ayam masak kicap lah, bisa bukan lah punca. Alah-alah susui gitu daripada dapur yang dah lama tak berasap. Tunggu. Lepas tu, bekas minyak dia tu. Hampa masak goreng dah bawang putih, bawang merah. Lepas tu, saya tu nampak lah hak yang ricik halus tu. Apa ni? Halia muda. Saya memang suka bawang banyak. Nanti tak takut bawang besar. Banyak tu nanti ketiuk busuk. Ketiuk busuk tak pernah kira rasa lah. Rasa tak kecil tak busuk. Janji apa sekalipun jangan hati busuk. Johor ni kita duk kacau dulu. Kacau bagi dia layu sikit, bagi dia masuk dalam. Kemudian kita tambah ayam, tambah kicap, tambah garam, tambah cuka. Saya buat cuka sikit. Ni rupa ayam yang kita dah goreng bubuh dengan apa? Dengan rempah daging. Nampak tak? Kecantikan warna dia. Cukup menyerlah. Dia masukkan kicap, buat masuklah cuka makan. Jangan buat cuka ketuh. Cek sikit yang banyak. Wah, terbanyak pula. Saya suka kita. Bila dia dah mengeledak dengan penuh perasaan tu, baru hampa tuang masukkan ayam. Rupa parah dia macam ni. Jadi rasa lah. Sebab sikit. Tu dia gitu. Yang macik yang dapur cek tak suka campur cek macik. Tu dia nanti. Ada bau rempah. Ada bau kicap. Ada bau cuka. Ya Allah, tuanku nampak tak? Dia kadang-kadang kita tak tahu pun nak makan. Masuk macam ni dah cukup simple. Sikit lah habis lain kat satu periuk lagi hampa ulang makan. Mari kita cek-cek dengan rasa kot macam mana brushing. Jom kita tengok kejadian dia macam mana sekarang ni. Panas dok hot or not. Hangat je. Luar dalam periuk panas. Look at it. Ledakan asmara penuh brushing. Macam tu lah masak kicap. Alah pisau bukanlah punci. Alah-alah susu gitu dari dapur. Cik yang dah lama tak berasa. I like. Jangan lupa cerai. Pasal apa kicap? Pasal apa cuka? Pasal nama pun ala fizah. Kalau ala ampah, ampah tak mampu. Ala mak kah? Ala apa kah? Buatlah ikut suka hati. Nak rupa parah dia. I like. Assalamualaikum.